Zeus ni? Yeah, yeah, yeah. Maanggan mo na malam ni. Oh, it's okay, it's okay. Nanti orang bawa jalan. Apa tu? So, saya tadi, kemudian nak jumpa dengan Dato' Sri Sri. Because apa tu, betul kita sesatan, betul kita dah terima. Kita jumpa orang yang dah terima benda tu, Dato' Sri. Jadi saya nak update kenapa. It's not very good lah, kebelikan dia. Macam mana dia betul? It's not good lah. Yang tiga orang punya nama tadi eh? Tiga orang apa? Ada tiga orang punya nama ya, mention ya? Tak ada tiga orang. Yang tiga orang punya nama tu yang dia nak ni ya? Datuk nama tu. Ya? Datuk Sri punya nama. Datuk punya nama? Ya, saya nak kalau boleh saya nak jumpa. Hello. Halo, Tosi. Assalamualaikum. Salam. Eji dah kira dan dia tu dah semalam kita kira IP. Jadi dia jalanan tu is not cannot lah. Very good lah, not very good. Banyak pula, dia kata lain. The IP with me, okay. Sebab nak buat saya pula. Bila saya tengok benda tu macam nak nangis je lah. Very clear, saya dalam tu saya sendiri ada IP with me. Saya diarahkan oleh Guang Galang untuk bantu dia. Kemana yang aku kata lain, cakap lain, buat lain? Masya Allah. Datuk Sri, dimaklumkan macam mana? Dimaklumkan tak apa? Ya Allah. Terlebih saya hubungi Datuk Gaya tadi nak minta audiens untuk Datuk Su. Bila saya tengok, saya macam nak menangis dengan Datuk Su. Sanggup to that extent. Mana dia berkata? Mereka benda tu keluar, tak lah. Ya, itu yang saya takut kan. Saya nak update dengan Datuk Su. Saya minta pada audiens Datuk Su. Saya jumpa AT hari ini, tak entertain. Okey lah, mungkin dia ambilkan Dato' Sri. Tapi benda tu memang dengan saya dah. Saya dah memang dapat, tadi pun kita dah. Saya dah ambil lah IP semua tu, buat tuan masuk ke tempat saya. Tapi yang itu tak apa, saya main. Dan transaksi AT tak ada masalah, Dato' Sri. AT very good. Kita bersependapat, tak ada masalah, cuma nak updatekan untuk segi apa sebenarnya apa tu cadangan yang dicadangkan oleh MSCC sendiri untuk segi dia tak kena rasa kalau dia cadang rasa benda tu terkeluar tak sedap. Betul segi, itu yang kita risau sangat-sangat, itu yang saya rasa untuk segi perlu tahu kepada tersebut. So, on the legal side kita boleh handle, Tansia Panji boleh handle, saya boleh handle, itu tadi isu untuk segi. Tapi yang selain daripada tiga tu, dan saya pun tak sangka to the extent seriusnya benda tu. Mana dia main tu? Wallah Allah, saya rasa Datuk Sri ni kena minta maaf lah, Datuk Sri memang kena main. It's better for me to go boleh. Atau nak kasut sengat tunggu di perkembangan siapkan dia lagi kami sebentar. Ya, Pak Ni dah tengok lah.
Nanti dia tengok sekali lalu macam itu, dia saya tunjukkan semalam tu part yang jackpot sahaja. Dia terkejut? Dia terkejut. Dan dia semalam pun dah menimpa dah macam it's not very happy, dia pun terfikirkan kita dengan plan lah macam mana nak buat benda tu. Tak ada isu lah, legal kita boleh support, tapi yang macam nanti suri cakap lah masalah. Seolah-olah keputusan Gani tu betul lah dulu, masa dia tu sih. Itulah saya kata, saya ada benda lain pula, tadi pihak polis pun datang jemput saya buat ruang DP punya isu AIO, IMDB jemput saya dan briefkan saya tentang kes tersebut. Jadi saya kata tak apa, IMDB tak ada isu dah sekarang, polis pun ok dengan saya. Dan saya maklumkan lah apa peristiwa-peristiwa yang sebelum ini yang berlaku. Jadi bila saya dengar tu pun saya pun terkejut, Mr. Sri. Cuma rupanya bukan, it is not only yang ini is not Gani Patel seorang, Mr. Sri. Ini dia sendiri dengar perkara tersebut. Kalau Mr. Sri nak, saya boleh bawa dia sekali jumpa Mr. Sri. Dengar terus. He was present in meeting tu. Which is bagi bila Datuk Sri dengar tu dan konsisten dengan apa keputusan sekarang ni. Datuk Sri tu saya pun itu yang kita minta dia sekarang. Itu yang kita tak dapat. Banyak benda saya nak explain macam sini ni, because saya tak isu. Dalam kes ni jadi pelik ni ialah kalau Datuk Sri tengok kepada press release yang dikeluarkan baru-baru ni oleh Syukri, dia menyatakan bahawa ketersesatan itu dibentangkan ke dalam panel khas. Kita pelik pula bila pula panel khas ni ditubuhkan. Nah, panel khasnya pula terdiri daripada 5 orang. Dan kenapa pula ada perlu panel khas sebelum dihantar ke pejabat peguam negara? Jadi benda tu pula dia tulis itu diwakili oleh 5 orang panel khas yang terdiri daripada pakar-pakar. Jadi seolah-olah nampak, seolah mengatakan panel khas itu juga telah bersetujulah dengan pandangan MCC. Dan yang peliknya hanya kes yang itu satu je. Dia ada dua kes atas ini. Yang kes yang satu tu saja yang dibentangkan dalam penyakit khas, satu lagi tidak dibentangkan dalam penyakit khas. Nampak-nampak ni macam tu lah atas ini. Keadaan di mana politik di untuk di lalu suka begitu. Itu yang apa yang terus, which is very bad. Saya tengok very bad, very bad. Kalau saya tengok tadi semalam pun dah sudah tengok saya tengok satu seri ya, masya Allah kata saya macam nak nangis semua. Aduh, terpanjang sana malu tak tahu. Mungkin they can come with this sampai sanggup macam ini ya. Kita boleh handle sih masalah yang tertekan datapan dibuat keputusan yang tidak selaras. Tetapi kita tu kita tahu sama ada dia orang akan bocor. Dan ramai sekarang dah tahu panel khas dah 5 orang, Zuzri, I.O. dengan beberapa buatnya saat dia lagi beberapa orang, beberapa orang hari itu more than 20. Kita nak cover macam mana Zuzri? 40 minutes.
which is agak memeranjakkan juga. Ya, because dia tu rasa apa yang untuk maklumat yang saya tadi lah, ada IO polis jumpa saya tadi dimaklumkan bahawa dalam satu pertemuan di rumah Basikan ni, IO sebut berada di sana sama-sama. Dan Abu Kasim bagi tahu pada KG, iaitu Tan Sri buat keputusan untuk tuduh, tuduh sahajalah Tan Sri pun nak bersara. You will be remembered by the people after this. This is yang perkataan yang digunakan oleh Tan Sri Abu Kasim kepada Gani Patel. Dululah Tan Sri yang sebelum Gani Patel dipecatkan tapi dididik. Jadi kalau Tan Sri tak ada Dato' Sri tengok masa itu, it is not all this well to be. Apa kita katakan bahawa Gani bila yang jahat, tapi memanglah dia pun satu. Tapi how come benda itu sampai dia keluar dari mulut Abu Kasim kepada Tan Sri Gani? Seolah dia instigate benda tu. Dan sekarang kita tengok Abu Kasim tak boleh kata dia nak cuci tangan Datuk Seri. That he is not involved with this decision. Yang, yang pelik pula tu tak pernah dalam sejarah FBCC Datuk Seri. Okay, we will be playing the second clip. This first clip that we played, the full clip is about 15 minutes, but I think you've heard the essence of the conversation. That was between Tan Sri Zulkifli. At that time, the date of that conversation based on the document that we have received is on the 5th of January 2016. Time is about 11:56, and this conversation, the first call was made by Tan Sri Zul. At that time, he was a prosecutor at the AG Chambers, and he made the call, and the first person to answer the call was Rosma, Datin Sri Rosma. We are assuming that this is a conversation by telephone. I think it's quite obvious there. And then the call was then passed to Datuk Sri Najib. And the conversation revolves around an investigation paper. As you can hear, there is an obvious leaking of information from the AG's chambers to the person who is, we believe, is a subject of investigation. Yeah, because we just received it. When we received it, the case can continue. As far as we're concerned, the conversation is about cover-up of the ongoing cases. So we are talking about a new set of offences that is taking place throughout that recording. Datuk